Safi beri nasi. Imbrigi zaman si ikhlas le beri nasi. Esok. Dia baru mobile mari kerja. Mobile mari si. Udi. Hello guys, welcome back to the channel. Dan ini kita akan masih video aku kau boleh bay. Dan ini hari ni birthday dong. So, zeng ada ye cake line ni thang de. Cake kau bana ni kadang. Brinda bunau. Pote poni zi mense restoran dong. Tuh aja zeng bana ni kadang. Dah zeng line thang si cake kau. Angsa tampakkan deh. Itu nak ke? Ah. Hah? Birgisar tu? Birgisar tu? Birgisar. Nenek. Dia mama kenal ini. Dia empat. Dia lah dia. Dia, dia, oh, oh, dia, dia hur, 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 dia hur. Dia. Dia. Hur. Siapa yang lebih dengar? Dia. Dia. Dia sahaja sangi. Dia kedai mana? Ama, ama, ama.